Kerajaan Negeri melalui Yayasan Pembangunan Keluarga YPK mengadakan second honeymoon atau bulan madu kedua bagi memulihkan semula perasaan kasih sayang antara suami dan isteri bermasalah. Pengerusi Jawatan Kuasa Kebajikan Pembangunan Wanita, Keluarga dan Perpaduan Nasional Negeri Hanafi Ahmad berkata, ini bertujuan antara lain bagi mengurangkan peratusan penceraian berlaku di kalangan rakyat Terengganu khususnya di daerah Kuala Terengganu. Pernikahan, perceraian dan rojak pada tahun ini bermula Januari sehingga November. Nikah 9,081 orang, bercerai 1,745, rojak 185. Umur yang paling muda bercerai ialah 17 dan umur yang paling tua ialah 75. Antara beberapa sebab perceraian ialah kewangan, campur tangan keluarga, mak dan ayah, dipaduai dan sebagainya, kurang komunikasi antara pasangan, kurang persediaan untuk berkahwin, kurang didikan agama, yakni kurang faham tentang erti perkahwinan, perkahwinan jarak jauh, tidak ambil cana kepada keluarga, masalah sosial antara suami dan isteri hingga ada pihak yang ketiga. Beliau berkata demikian ketika ditemui media di lobi Dewan Undangan Negeri Terengganu di Wisma Darul Iman, Kuala Terengganu.